Makluman awal kejadian curi motosikal jenis LC135 bernombor pendaftaran NCF5701 berwarna kelabu di hadapan premis kedai di Jertih, Terengganu. Menerusi rakaman CCTV di lokasi kejadian, kelihatan seorang individu lelaki memakai kopiah telah merosakkan kunci pada motosikal yang diparkir di hadapan premis sebuah kedai. Difahamkan motosikal terpabit digunakan oleh pemiliknya untuk ke kolej berhampiran dan meminta orang ramai yang mempunyai sebarang maklumat berkaitan kejadian itu untuk menghubungi pemilik motosikal terpabit. Tengok belakangnya ada sebab. Belakangnya ada sebab. Main dia pergi ke mana kat sini? Tak kalau member nak sorry. Ambil lah oil sikit nak buka bawah. Betul kan? Betul kan? Betul kan? Betul kan? Betul ada kunci tu. Dia dekat bawah sekali. Boleh jumpa pokok tu. Tak lepas. Dia pakai besi dia kat tu, besi kunci kat tu. Ah, kunci dekat piring dis. Okay, what is it?